Oke, Ge Unar, ini kita belajar membaca ya. Ini apa namanya? Ba. Ini? Ca. Ca. Yuk. A. Ba. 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 Ca. Ba. Ba. Ye. Pintar. Ini apa nih? Ba. Da. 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 Ini? Fa. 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 Ini apa tadi? Da. Da. Ini? Fa. Fa. Yuk. A. Da. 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 Ba. Da. Ta. Da. Da. Ba. Weh, pintar. Setelah direkam kamu pintar ya. Ini sekarang tadi ini apa? Fa. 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 Yuk. A. Pa. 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 Bi. Da. Da. Fa. Ca. Da. Ba. Ca. Ca. Fa. Fa. Ba. Ba. Pa. Fa. Bagus. Sekarang yang ini ya. Udah bisa Una itu ya. Nah, sekarang ini ya. Yang di les. Yuk. I. Ibu. Bobo. E. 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 B. B. Good. Yuk lagi. A. Ba. U. Bu. U. Abu. U. B. A. Ba. Ba. Ni. Ibu. E. B. Bo. Bo. Ya. Lagi satu. Ba. Dibaca ha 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 gitu ya. Yuk ulang lagi yuk. Nih belum lancar yuk. A. A. Ga. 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 Ha. Ba. Ga.
Da. Da. Da, ingat nak ni da. Ini da sama kayak ini kan? Da. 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 Ha. Ha. Da. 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 Ha. Ha. Da. Da. Ha. Ha. Nih, apa ini ga, ini ha. Ini lo apa nih, nah? Nih. J. J. Ini dibaca ja. Ja. Ini dibaca ka. Ka. Ini lo apa nih? Ka. Ka. Ini ja. Ja. Ini ka. Ka. Yuk. A. Ja. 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 Ga. Ba. Ja. Ja. Bi. Da. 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 Ingat da. Nih kamu diem sih. Yuk nih. A. A. Ka. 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 Ca. Bi. Ja. Ka. Ba. Ka. Weh, pintar. Is the best. Sudah, lanjut lagi. Udah, cukup. Dadah dulu. Dadah.